وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا فتاه يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. نوينا التعلم التعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والفلت والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة الخير بتوع مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلم مشايخنا في الدارين الأمين. Syahdan sekalian aqaid iman yang tersebut itu masuk ia pada kata kita la ilaha illallah. Kerana makna Tuhan itu kaya ia Tuhan daripada tiap-tiap barang yang lainnya dan berkehendak oleh tiap-tiap barang yang lainnya kepadanya. Maka tak kala adalah kaya Tuhan, kaya Allah Jalla wa Azza daripada tiap-tiap barang yang lainnya itu, maka mewajib ia baginya akan sifat istighna, dan iaitu sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawalis, qiyamuhu ta'ala binafsi, sama' basar, kalam, sami'un basirun mutakallimun. Qala musannif rahimahullah ta'ala. Sambung lagi dalam penyajian kita Majmu' Salasi Rasail kerana Syekh Muhammad Yasin bin Tuan Muhammad Taha masih lagi membicarakan risalah yang pertama, iaitu Umdatul Mubtadi'in, asas-asas di dalam agama. Maka kita sambung lagi dalam membicarakan tentang aqaidul iman, iaitulah disebutkan daripada syahdan. Kita dah sebut dah pada yang lepas sedikit sebahagian tentang kalimah la ilaha illallah. Maka kita ulang sedikit lagi, disebutkan syahdan sekalian aqaid al-iman yang tersebut itu masuk ia pada kata kita la ilaha illallah. Makna sekalian daripada sumpulan iman yang kita pelajari, itulah sekalian sifat yang bersangkut paut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya dia termasuk di dalam kalimah la ilaha illallah, iaitulah tidak ada Tuhan melainkan Allah. Yakni apa dia? Tuhan yang disebut dengan sifat ketuhanan. Maksudnya tidak ada Tuhan yang bersifat dengan sifat ketuhanan melainkan Allah. Apa sifat ketuhanan kita sebut dah, iaitu ada dua. Apa dua? Iaitu yang pertamanya, nak dikatakan Tuhan, mestilah dia kaya daripada yang lain, yakni dia tidak berhajat kepada yang lain. Mesti dia kaya daripada yang lain, baru boleh dikatakan dia Tuhan. Kalau dia berhajat kepada yang lain, maksud dia terlemah, dia tak boleh dikatakan Tuhan. Kerana kalaulah ada yang mengatakan sekian-sekian itu Tuhan, tapi kalau dia tidak bersifat dengan sifat ketuhanan, hakikat dia bukan Tuhan, tak boleh dikatakan Tuhan. Nah, jadi yang dimaksudkan kalimah la ilaha illallah, yakni kita menafikan apa dia? Tuhan yang bersifat dengan sifat ketuhanan, yakni dia kaya dan juga sekalian yang lain berhajat pada dia. Jadi makna itulah yang kita nafikan.
Tidak ada Tuhan yang bersifat dengan sifat ketuhanan, yakni dia kaya daripada yang lain dan yang lain berhajat kepada dia, melainkan illallah, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya Allah Ta'ala itu yang bersifat, dan juga dialah yang disebut ma'budun bihaqqin, yang layak disembah, yang bersifat dengan sifat ketuhanan. Itu dia sebut. Makna itu disebut kerana makna Tuhan itu kaya ia daripada tiap-tiap barang yang lain. Makna nak disebut tadi, itulah makna Tuhan, mesti dia kaya dan juga berkehendak oleh tiap-tiap barang yang lain kepadanya. Maka tak kala adalah kayanya Allah Ta'ala Jalla wa Azza daripada tiap-tiap barang yang lainnya itu, maka mewajib ia baginya akan sifat istighna. Maka nak dikatakan Tuhan itu, bila kita sebut kata Allah itu kaya daripada tiap-tiap yang lain, maka wajib bersifat dengan sekalian sifat istighna. Apa sifat istighna? Nak dikatakan, nak menunjuk kata Tuhan itu kaya, itulah disebut yang pertamanya sifat wujud. Kalau tidak ada sifat wujud, tidak dikatakan Tuhan kaya. Yang kedua sifat qidam, ini sedia, tidak ada permulaan. Kerana kalau tidak ada sifat qidam, yakni ada permulaan, menunjukkan Allah itu tidak kaya. Begitu juga yang ketiga sifat baqa. Apa baqa? Kekal, yakni tidak ada perakhiran. Jadi kalau tidak ada sifat baqa, maka tidak menunjukkan Tuhan itu kaya. Kerana kalau dah tidak menafikan baqa, maka menunjukkan ada perakhiran bagi Allah, itu menunjukkan Allah itu tidak kaya. Begitu juga mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, bersalahan Allah dengan sekalian yang baru. Maka kalaulah menafikan mukhalafah, yakni Allah itu tak bersalahan, kita nafikan, jadi dengan maksud Allah itu mesti bersamaan dengan sesuatu yang baru, maka itu juga menunjukkan tidak kaya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga qiyamuhu ta'ala binafsih, yang kita pelajari itulah Allah itu tidak berkehendak dan tidak berhajat kepada yang lain. Maka kalaulah menafikan qiyamuhu ta'ala binafsih, maka menunjukkan Allah itu tidak kaya. Dan begitulah sifat sama, mendengar Allah, melihat bagi Allah, berkata bagi Allah, sekalian tersebut kalaulah dinafikan, maka menunjukkan tidak kaya bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kita sebut secara umum. Sebab kita nak sebutkan pada yang lepas, maka kita nak sebut secara umum seperti lalu, nak ingat balik apa yang telah kita bicarakan yang lepas. Itu disebut. Dan diambil orang daripadanya akan bahawasanya tidak wajib atas Allah Ta'ala berbuat mungkin, dan tidak wajib meninggalkan dia mungkin. Ini makna nak dikatakan juga Tuhan itu kaya, yakni tidak berhajat kepada sesuatu, mestilah tidak menjadi hukumnya wajib atas Allah pada berbuat mungkin ataupun meninggalkan mungkin. Tak wajib. Nah, sebab itu kita pegang pada hukum akal disebut apa dia? Harus sahaja bagi Allah pada mengadakan ataupun meniadakan mungkin. Nah, harus tak jadi wajib. Sebab kalau kata wajib, mana itu adalah satu paksaan, satu perkara yang mesti Tuhan kena buat, soalan Tuhan itu berhajat kepada sesuatu tersebut, maka itu perkara yang menunjukkan lemah bagi Allah, tak menunjukkan kaya bagi Allah. Sebab itu hukumnya harus sahaja bagi Allah. Kalau Allah Ta'ala nak buat, maka menunjukkan kekuasaannya. Kalau Allah Ta'ala tak buat, maka tidak menunjukkan lemah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu lawannya, yakni kata lawan daripada kata tak wajib, jadi wajib lah. Lawannya, jadi wajib Tuhan berbuat mungkin, itu adalah lawan dia, dan ia adalah perkara yang mustahil. Dan juga maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faedah pada sekalian perbuatannya dan hukum. Nah, tak disebut. Mana masuk juga kata Allah itu kaya, yakni tak berhajat kepada yang lain, dengan maksud apa? Iaitulah Allah Ta'ala tidak mengambil faedah daripada sekalian perbuatan dan hukum dia. Apa yang Allah Ta'ala jadi kepada kita, bukanlah perkara tersebut Allah yang mendapat faedah kita, tapi hakikatnya kita solat yang dapat faedahnya kita. Bukan maksud Allah jadikan kita supaya kita disembahyang sujud pada dia, maka faedah dapat pada Allah, tidak.
Allah Ta'ala tidak berhajat sesuatu pun daripada makhluk. Kita sahaja yang berhajat pada Allah, sebagaimana kata Allah, ya ayyuhan nasu antumul fuqara wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kata Allah, wahai sekalian manusia, antumul fuqara, kamu ni adalah orang yang fuqara. Apa dia? Orang yang fakir, yang sentiasa berhajat. Kerana setiap waktu dan setiap saat yang kita lalui dalam hidup, semua bukan milik kita, semuanya milik Allah. Yang kita semuanya adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya apa dia? Itulah menunjuk lemah kita, fakir kita, yang sentiasa berhajat kepada Allah, kerana tidak ada sesuatu pun melainkan semuanya milik Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Apa yang ada kepada kami itu semuanya nikmat Allah. Maka begitulah tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka disebutkan oleh Allah Ta'ala tadi, wahai sekalian manusia, kamu ni al-fuqara, yang sentiasa ada sifatnya berhajat, wa huwal ghaniyyul hamid, dan dialah Allah itu kaya daripada yang lain, dan dialah maha terpuji. Itulah disebutkan. Jadi dengan maksud apa ni? Sekalian perbuatan dan apa yang ditetapkan hukum oleh Allah Ta'ala, tidak sekali-kali Allah mengambil faedah, kerana mengambil faedah menunjukkan lemah bagi Allah, menunjukkan lemah bagi Allah Ta'ala, kekurangan bagi Allah, maka itu mustahil sama sekali. Nah itulah habis disebutkan dengan makna yang pertama, iaitulah kaya Allah daripada yang lain. Nah, ini tidak berhajat kepada yang lain. Jadi kita sambung, itulah dengan makna yang kedua pada malam ini, itu disebut dan ada pun berkehendak. Ada pun berkehendak oleh tiap-tiap barang yang lainnya kepada Allah Ta'ala Jalla wa Azza, iaitulah maka mewajib ia baginya akan sifat iftiqar. Ini disebut, mana sebagaimana kita sebutkan, yakni sifat ketuhanan itu ada dua. Yang pertamanya istighna, mana Allah itu kaya daripada yang lain, dan juga yang kedua ni adalah iftiqar ilaihi kullu ma'adahu ilaihi kullu ma'adahu illallah. Yakni itu makna yang kedua, nak dikatakan Tuhan mestilah berkehendak oleh tiap-tiap barang yang lainnya kepada Allah. Mana sekalian yang lain semua berhajat pada dia. Manakala sebahagian tak dikatakan Tuhan, tak dikatakan Tuhan. Maka nak dikatakan sifat yang disebut dengan berkehendak oleh tiap-tiap barang yang lain kepadanya, maka disebut, maka mewajib ia baginya akan sifat iftiqar. Maka wajib atas Allah Ta'ala, yang Tuhan tersebut, dia ada yang disebut dengan sifat iftiqar. Ini sifat yang menunjukkan sekalian yang lain berhajat kepada. Apakah sifat tersebut? Itulah disebut dan iaitu qudrah, makna sifat perkuasa. Bila Allah itu dikatakan perkuasa, maka itulah yang menunjukkan sekalian yang lain berhajat kepada-Nya. Kerana kita semuanya lemah, tidak ada kuasa, melainkan semuanya adalah daripada apa yang telah dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sebab itulah wajib Allah itu bersifat qudrah, menunjukkan sekalian yang lain berhajat kepada Dia. Begitu juga iradah, sifat yang kedua, wajib bagi Allah itu bersifat dengan iradah, yakni berkehendak dan juga menentukan. Kerana itulah makhluk berhajat dan sentiasa mengharapkan agar Allah menentukan sekian-sekian. Maknanya apa dia? Bila mana Allah itu dikatakan berhajat yang lain kepadanya, maka wajib Allah itu bersifat iradah. Kalaulah tidak ada sifat iradah bagi Allah, tentu yang lain tidak berhajat kepada Dia. Begitu juga sifat ilmun, maka wajib Allah itu bersifat ilmun, maka itulah yang menunjukkan sekalian yang lain berhajat kepada Dia. Kalau tidak ada ilmun bagi Allah, maka tentu tidak ada yang berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mustahil. Begitu juga hayah yang keempat, mana hidup bagi Allah, dan juga qadirun, itulah melazimi daripada sifat qudrah. Muridun, itulah yang melazimi daripada sifat iradah. Dan alimun, itulah melazimi daripada sifat ilmun. Dan hayyun, itulah yang melazimi daripada sifat hayyun. Dan juga yang terakhir, itulah sifat wahdaniyah. Wahdaniyah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kerana wahdaniyah tidak termasuk di dalam kata Allah itu al-iftiqar, yakni berhajat ataupun berkehendak tiap-tiap barang yang lain kepadanya. Kerana kalaulah menafikan wahdaniyah bagi Allah, yakni lawan kepada wahdaniyah, apa dia? Wahdaniyah itu esa, maka lawan ialah berbilang-bilang. Maka kalaulah menafikan wahdaniyah, maka menunjukkan kepada lawan dia, iaitulah Allah itu ada berbilang. Maka sekiranya berbilang, tentulah tidak dikatakan sekalian semua yang lain itu berhajat kepada. Nah, maka mungkin ada sebahagian berhajat kepada Tuhan A, sebahagian berhajat Tuhan B, maka itu mustahil. Kerana itulah nak dikatakan Tuhan, mestilah dia bersifat dengan wahdaniyah, yakni dia esa, yakni tidak berbilang-bilang. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kerana kalau dikatakan berbilang, maka ia menunjukkan lemah bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah kita bicarakan di dalam perbahasan wahdaniyah sebelum daripada ini. Maka tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala, begitulah disebutkan ada 9 sifat di dalam maksud al-iftiqar, dan kemudian disebutkan sedikit lagi dan diambil orang daripadanya akan baharu alam dengan sekalian. Maknanya apa dia? Nak dikatakan juga sekalian yang lain itu berhajat kepada Allah, mestilah dikatakan juga iaitulah alam ini adalah baharu. Tidak dikatakan alam itu qadim, sebagaimana kata falsafah itulah menyebut alam itu qadim. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu adalah perkara yang mustahil sama sekali. Kerana apa dia? Kerana mereka berpegang dengan ahlul illah. Ahlul illah inilah perkara yang menyalahi daripada akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Maka bila mana disebutkan sedemikian, maka wajib tak disebutkan bahawa Allah itu bersifat dengan iftiqar, yakni dihukumkan alam itu baharu. Tidak, ia qadim. Apa tanda baharu? Iaitulah kita melihat adanya al-alim wa hadisun. Kenapa alam itu dikatakan baharu? Sebab dia ada mutaghayyir, ada perubahan yang kita lihat sekian dah berubah daripada satu masa kepada masa yang lain, satu keadaan kepada keadaan yang lain. Maka perubahan tersebut ia menunjukkan bahawa baharu. Maka bila mana baharu kullu mutaghayyir hadisun, setiap perkara yang berubah itulah disebut sebagai hadis dan yang baharu, tidak boleh dikatakan qadim. Jadi inilah yang disebut dalam kaedah tertajam, disebut dalam kaedah mantiq gitu. Dan tiada memberi bekas bagi sesuatu daripada sekalian yang baharu. Nak dikatakan juga sekalian yang lain itu berhajat kepada Allah, mestilah tidak ada sesuatu yang selain daripada Allah itu, yakni sekalian yang baharu ini memberi bekas pada perbuatan. Tidak memberi bekas pada perbuatan tersebut. Maksudnya sekalian yang berlaku, sekalian yang terjadi, sekalian yang kita lihat, semuanya adalah daripada kudrah dan iradah Allah. Kudrah Allah yang menjadikan, iradah Allah yang menentukan. Itulah yang disebut dengan dikatakan Allah itu bersifat dengan iftiqar, yakni tidak ada sesuatu yang lain memberi bekas. Maka disebut apa dia? Makna la ilaha illallah, yakni la mustaghniyan an kulli ma siwa wa muftaqiran ilaihi kullu ma adahu illallah. Inilah sebenar dalam kalimah la ilaha illallah yang kita kena faham. Itulah bila mana kita menyebut kalimah la ilaha illallah, yakni fahamnya apa? Tidak ada Tuhan yang bersifat dengan kaya dan juga yang lain semua berhajat kepadanya melainkan Allah. Itulah maksudnya. Jadi kalau yang tidak bersifat dengan ketuhanan tersebut, maka tidak dikatakan Tuhan. Jadi kalau yang disebutkan bahasa sekian patung tersebut ataupun matahari ataupun binatang tersebut yang dikatakan Tuhan, hakikat itu sendiri pun tidaklah menyalahi, bahkan dia tidak bersifat dengan sifat ketuhanan. Dia sendiri berhajat kepada yang lain dan tak ada sunat dan tidak ada yang berhajat kepada dia. Begitulah, tidak semua yang berhajat kepada. Begitulah keadaan disebutkan dengan maksud la ilaha illallah. Azalul tersambung sedikit insya-Allah 10-15 minit sampai
Maka makna la ilaha illallah la mustaghniyan an kulli ma siwahu wa muftakiran ilaihi kullu ma adahu illallah. Yani artinya tiada yang kaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya, dan tiada yang berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap barang yang lainnya melainkan kepada Allah. Itulah maksud kepada kalimah la ilaha illallah yang kita kena fahami dengan sebaik-baik. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad habis disebutkan kepada kita di dalam makna aqaidul iman. Itulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalimah la ilaha illallah sebenarnya yang telah kita sebutkan. Wallahu a'lam. Dan kemudian disebut sedikit, dan wajib atas tiap-tiap mukallaf pada syarak oleh bahawa mengetahui ia. Ini wajib, yani wajib pada syarak. Yani apa wajib pada syarak? Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Mana perkara yang dibuat maka diberikan oleh Allah Ta'ala ganjaran yang mahal. Yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih, dan kalau tinggal maka dihukum sia-sia. Ya. Maka disebut wajib atas tiap-tiap mukallaf pada syarak. Apa dia wajib tersebut? Bahawa mengetahui ia akan barang yang wajib. Dia kena tahu barang yang wajib dan barang yang mustahil dan barang yang jaiz. Mana wajib pada apa ni? Wajib pada akal. Nah, mana wajib pada akal, dan mustahil pada akal, jaiz ini harus pada akal. Itulah pada hak sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam. Apakah yang wajib pada sekalian Rasul? Yang disebutkan ada 313 Rasul, ada khilaf kata 314, ada kata 315. Maka sekalian Rasul itu, maka apakah yang wajib? Nah, sifat ataupun barang yang bersangkut paut dengan Rasul. Dan apakah yang mustahil dan apakah yang harus? Benar. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan adalah bilangan anbiya. Ada disebut. Dan adalah bilangan anbiya, yakni para nabi itu.
tiada seorang yang mengetahui akan banyak mereka itu melainkan Allah Ta'ala. Jadi disebut mana jumlah bagi Nabi itu ramai. Benar? Jadi tidak ada yang mengetahui banyak. Seumpama dalam soal Rasul itu pun kata Al-Imam Al-Bajuri, pendapat yang lebih tepat itulah kita tidak meletakkan berapakah jumlah Rasul. Kerana kalau diletakkan 313, kalau yang sebenarnya 314 seolah menafikan ataupun kita tidak memasukkan satu daripada Rasul tersebut. Kalau dikatakan 314, maka kalau hakikatnya 315, maka seolah begitu juga. Ataupun juga mungkin 313 yang sebenar, maka seolah kita meletakkan pada Rasul yang mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang dibilangkan 314 tersebut bukan pada tempatnya. Hakikat dia Nabi bukan sebagai Rasul ataupun sebagai. Maka kerana itulah Imam Al-Bajuri berpandangan sedemikian. Maka disebut adalah bilangan Anbiya itu tiada seorang yang mengetahui akan banyak mereka itu melainkan Allah Ta'ala. Mana ramainya Nabi tersebut ya Allah Ta'ala jadikan yang Allah Ta'ala nanti sebagai Nabi. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka jumlahnya itu ramai dan tidak diketahui melainkan Allah Ta'ala. Dan yang diketahui akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu setengah. Mana yang Nabi ketahui itu setengah itu, tak semua. Berapakah yang disebutkan oleh Nabi SAW, iaitulah sekati 2 laksa 4,000. Ini bukan makanan apa tidak, ini bahasa dia. Bahasa dia sekati 2 laksa 4,000, yakni 124,000. Sekati mana 100,000, 2 laksa 20,000, 4,000, maka 124,000. Itulah jumlah Nabi yang disebutkan mana sebahagian. Ada juga pandangan yang mengatakan 224,000, tapi kebanyakan yang kita biasa dengar itulah 124,000. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan telah bersalah-salahan riwayat padanya. Ada jumlah tersebut bersalah-salahan riwayat di sisi para ulama. Dan yang jadi Rasul daripada mereka itu 313 Rasul. 313 orang ini disebut. Ini sebahagian pandangan disebutkan mana Rasul itu 313. Ini adalah yang kebiasaan kita. Dan pilihan daripada sekalian mereka itu 5 orang. Maka Allah Ta'ala pilih daripada 104 Nabi tersebut, maka adanya 313 Rasul. Daripada 313 tersebut Allah Ta'ala pilih 25 Rasul yang disebutkan di dalam Al-Quran. Dan daripada 25 Rasul itu Allah memilih 5 Rasul yang disebut dengan Ulul Azmi. Maka disebut apa dia? Dan pilihan daripada sekalian mereka itu 5 orang. Maka 5 orang ni kenapa disebut Ulul Azmi? Kerana mereka itu ujian yang lebih besar, lebih hebat yang Allah datangkan. Maka kerana itulah ditinggikan kedudukan mereka. Dan itu tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasih Allah Ta'ala, sebab itu Allah Ta'ala jadikan ujian adalah untuk mengangkat martabat seseorang. Tapi kalaulah dia tidak sabar dan tidak reda dengan takdir yang telah ditentukan oleh Allah, dia akan jatuh kedudukan dia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia makin lemah dan makin jauh dengan Allah. Tapi orang yang dapat sabar dan sentiasa dia bersangka baik dengan setiap takdir Allah, maka dia akan berada kedudukan yang tinggi. Begitulah Allah nak meletakkan pada Rasul itu ada perbezaan kedudukan. Maka kerana apa? Kerana yang Allah datangkan ujian tersebut sangat hebat. Jadi 5 Nabi tersebut, 5 Rasul tersebut apa dia? Itulah Nabi Muhammad yang pertamanya, yang keduanya adalah Nabi Ibrahim, ketiganya Nabi Musa alaihissalam, keempatnya Nabi Isa, kelimanya Nabi Nuh alaihissalam. Maka di dalam 5 orang ini adalah lebih kurang atas tertib bilangan yang tersebut. Maka dari 5 orang ini dia lebih kurang tertib dia. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi semuanya yang paling tinggi sekali itulah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, itulah disebutkan kepada kita. Maka kemudian yang insya-Allah pada akan datang kita akan masuk dalam perbahasan itulah sifat yang wajib pada hak mereka itu, iaitulah Rasul alaihi wassalatu wassalam.
Apakah sifat yang wajib? Maka di dalam kitab ini disebutkan ada 4 sifat. Kita akan bicarakan satu persatu daripada sifat yang wajib tersebut. Dan juga begitulah sifat yang mustahil bagi Rasul. Maka kalau disebutkan 4, maka lawan yang 4. Ini biasa kita dengar, walaupun di sana dalam kitab-kitab yang lain ada menyebut 3 sahaja. Itulah dia tidak membilangkan fatonah bagi Nabi Rasul alaihi wassalam, kerana telah memasukkan di dalam sifat tabligh. Itulah mestinya ada sifat fatonah, kerana yang menyampaikan mestilah ada fatonah bagi dia. Maka kerana itulah disebutkan ada 3 di antara kita, matan umul barahin dan sebagainya. Maka di antara disebutkan ada 3 sifat bagi Rasul alaihi wassalam. Jadi insyaAllah pada akan datang kita akan bicarakan 4 sifat tersebut. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita kefahaman dan Allah menjadikan kita dalam orang yang sentiasa kuat akidah kita, keamanan kita, supaya mudah-mudahan asbab daripada kita sentiasa melazimi untuk menambahkan ilmu akidah. Mudah-mudahan berakhiran hidup kita dalam keadaan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mati kita dalam keadaan beriman kepada Allah. Dan di akhir kalimah yang kita sebutkan itulah kalimah la ilaha illallah. Mudah-mudahan itu menjadi husnul khatimah di dalam kehidupan kita insya-Allah. Sekadar itu sahaja, mudah-mudahan itu kebaikan saat kita dengar. Maaf atas kelewatan. Wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.